Kalau sekiranya hubungan itu berlaku di dalam perkahwinan, maka Allah akan bagi pahala pada mereka. Saya sebenarnya tengah tengok soalan ni daripada rakan-rakan di Facebook dan saya tertarik dengan satu soalan ni. Ada seorang puan, dia bercerita Jumaat lepas, anak dia tengok iklan kat TV mengenai kejadian baby. Tiba-tiba anak dia tanya pada saya, "Ibu, air mani tu apa?" Saya tak tahu nak jawab apa. Saya jawab, entahlah. Dan saya tanya pada puan ni, anak umur berapa tahun, dia lelaki ke perempuan? Maka puan ni kata anak dia lelaki, 7 tahun. Dan anak dia ni suka sangat bertanya kalau dia tak faham apa yang dia baca ataupun apa yang dia tengok kat TV. Mencabar nak jawab setiap soalan dia. Okay. Bagi saya mudah puan. Untuk ibu bapa, kalau kita ada anak yang macam ni, dia suka bertanya kita apa jua soalan dan dia tak malu nak bertanya. Pertamanya kita kena bersyukurlah sebab anak bertanya pada kita. Cuba bayangkan soalan seperti ini, dia bertanya dengan kawan-kawan dia di sekolah ataupun dia bertanya kepada Google. Kalau dia tanya pada Google, maaf cakap tuan-puan, hujungnya tu nanti anak kita akan belajar daripada apa? Pornografi. Dan itu yang lebih ditakutkan. Bila kita mendapat soalan seperti ini, kita sebenarnya dah patut expect daripada awal. Sebab sebagai seorang kanak-kanak, mereka ni kuat bertanya soalan daripada kecil. Sebab itu yang saya dah ulang dalam video yang lepas, jangan takut untuk menjawab. Bagaimana kita tak nak menjawab soalan macam ni, maka dia kena bermula daripada awal. Bayangkan kalau daripada kecil kita dah beri nama kepada anak kita lelaki Zakar, maka begitu jugalah kita memanggil testis dia dengan nama testis. Kalau kita panggil testis sebagai telur, macam mana kita nak ceritakan fungsi telur tu apa? Sebab bila dia rasa, oh telur je, ataupun loceng je, macam tak ada apa function pun. Sekarang ni, bila dia tahu tentang air mani, maka kita kena sebutkan, itulah benih yang Allah bagi, Tuhan bagi kepada lelaki untuk pembiakan. Ya, air mani bentuknya warna putih, seperti shampoo, ataupun kita boleh sebutkanlah shampoo Shokobutsu ke Picit, pasal setopok kat situ kan, shampoo Pantene. Itu air mani. Air mani tu pula dalamnya ada sperma dan jumlahnya sangat banyak. Dan di sini kita boleh ceritakan pada anak, lihatlah betapa Allah sangat sayang pada manusia, memberikan mereka, menciptakan mereka dengan sebaik-baik kejadian daripada air mani, tapi boleh jadi seorang manusia itu sendiri. Dan bila mana kita dah sebut testis ni, dia akan produce sperma, dia akan keluar bila berlakunya ihtilam, mimpi basah ataupun ejaculation, keluarnya air mani daripada zakar. Maka anak yang berusia 7 tahun, dia perlu tahu sekarang belum masanya. Seorang lelaki dia akan keluar air mani bila dia dah akil balik. Kat sinilah peranan kita untuk top up ilmu yang anak kita belajar di sekolah. Kalau setahu saya di sekolah, anak-anak kita dah belajar daripada darjah 4, ya, bagaimana lelaki akil balik ataupun sebab-sebab kena mandi wajib. Salah satu keluar air mani, bukan pada anak lelaki saja yang belajar, termasuklah kepada anak perempuan. Maka kita kena cakap pada anak kita, air mani ni keluar bentuknya bagaimana, kan? Fungsinya bagaimana, dan ia adalah satu benda yang sangat baik untuk seorang lelaki untuk proses pembiakan itu sendiri. Cuma kena bersedia pula anak tanya, macam mana sperma ayah boleh masuk dalam kemaluan ibu? Ha, macam mana nak jawab tu? Okey, jawapannya mudah. Kalau anak dah faham konsep pembiakan tu macam mana, maka dia akan tahu, ya, daripada segi definisi hubungan seksual itu sendiri, bila mana ada zakar yang masuk ke dalam vagina. Maka kita jangan berhenti terang pada anak setakat itu saja. Kita kena sebut, kalau sekiranya hubungan itu berlaku di dalam perkahwinan, maka Allah akan bagi pahala pada mereka. Sebab mereka nak dapat anak, sebab mereka nak ada zuriat, dan mereka lakukan sebab atas faktor cinta antara lelaki, suami dan isteri. Hasil cinta siapa? Awak lah dalam hidup ni. Kalau ia berlaku di luar perkahwinan, anak perlu tahu istilahnya apa? Zina. Ia berdosa. Sebab boleh lahirnya anak luar nikah, boleh terkena jangkitan kalau ia berlaku bertukar pasangan, ia boleh sampai terkena virus HIV, boleh terkena penyakit-penyakit kelamin dan benda-benda yang nak elak. Kalau sekiranya ia berlaku seorang yang lelaki je yang memaksa perempuan untuk melakukan hubungan seksual, maka anak perlu tahu itu juga salah. Ia jenayah, dipanggil rogol. Kalau hubungan berkenaan berlaku suka sama suka antara lelaki dan perempuan, mereka underage, bawah 16 tahun, maka tetap juga jadi rogol.
Makkah nak faham, oh begitu. Ya, sebab itu bila kita nak mensasarkan ataupun menerangkan tentang tentang air mani, kita jangan lupa kaitkan benda-benda yang lain. Sebab kalau kita tengok dalam surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga 14, bila mana Allah ceritakan air mani ni akan dipancarkan, dimasukkan ke dalam rahim, ditempatkan di situ sehinggalah jadi zygote, embryo, jadi fetus. Di hujung ayat Allah sebutkan Maha Suci Allah, Allah lah sebaik-baik pencipta. Yang inilah asas yang kita nak tanam pada anak. Sebut tentang kemaluan, Allah sebaik-baik pencipta. Sebut tentang sperma, Allah sebaik-baik pencipta. Sebut tentang ovum, Allah sebaik-baik pencipta. Idea tu kita kena tanam daripada awal supaya anak lebih menghargai genital kemaluannya, tubuh badan dia, dan anak lelaki respect yang perempuan, yang perempuan hormati diri dia sendiri, dan dia takkan mudah untuk diperdaya oleh mana-mana lelaki.